Selamat tengah hari bos, Nissan Sylphy CVT 2.0 Auto tahun 2013. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat. Aircon semua okey, tak ada masalah. Aircon sejuk.